du, Sam? Panda. Just carry on and then on the left hand, just go up the ladder again. And then clear the big guy. And just careful lah, pak atas susah lah. Ada tu dua body goal. Terus ke dapat pada guys kau yang cepat. Carry on lah. Carry on naik. From Father Gascoigne naik tangga. And mana yang kau dah tadi, open the gate. Kau go through. Then keep on going up lah. And then the story continues. And aku try to go forward and find the place aku boleh summon kau. Atas tak ada enemy. Tapi aku rasa next boss spider. Aku baca-baca benda macam pasal spider. Maybe need to go forward a bit, then aku boleh ring the bell. Aku nak terpanjat Asia. Aku nak terpanjat Asia. Bisa. Tak ada satu yang besar gila. Aku nak terpanjat. Aku nak cari tempat. Continue lah, continue the path up. Nanti ada satu orang. Oh, there's something in the library. Puan sekarang nampak macam Frankenstein ni monster kat belakang aku lah. Tapi Frankenstein monster slow gila lah, jadi aku kau boleh backstab dia. Mana sih aku nak panggil tu, dah kena tak dipakai. Buka macam ni pintu.
Pasal ni church apa? A tree drone ward. Monster dia selang nampak atas. Burung dengan Frankenstein. Frankenstein backstab ke? Atas. Once kau dah activate that bonfire dan kau keluar, tu ada Frankenstein 3. Pada aku macam Frankenstein lah. I still cannot ring my bell. And I still don't know where to go. Mana saya nak pergi? Fakir saya senang, kau backstab dia. Dia slow nak mampus. Kau buat atas, kau tolong aku lah. Tak tahu nak pergi siap. Isn't there a note for me to read? Where the fuck do I go from here? There's no other path, kan? There's only one way out, right? Sekejap, saya tengah bunuh burung. Okay. Tak. Salah. Kena belok kiri. Instead of going out the door straight, you turn left. There's another door that leads to more Frankenstein. Yes, you're right. Not Frankenstein, slow, yeah. Baik kau slow. Backstep. Walk slowly. Backstep. Nampak kau, kau baru bunuh Frankenstein kan? Belum. Okay, sekarang baru bunuh. Imak besar lah siamir monster. Takut cabut. Aku pak well lah, satu well tu. But I'll go this way. Let's see whether I can summon you somewhere. Kasi aku Google where can I summon you. Besar apa sih ada ni? Tak habis, sebab tak pukul di other direction. Okey wak. <mak.
ada backstab dia. Puki wa, miss, aku miss, aku miss. Again. Terbawa. Okay, weh, bawah ada banyak pula. Kau ingat, kau ingat ada satu woman dia kata find the safe location untuk dia. Kau ingat satu lady bilang kau once you found her safe location, inform her. Yep. Kau dah boleh patik. Tapi kau kena patah balik the first waypoint. Kalau kau patah balik the first lamppost at the clinic, kau boleh berbuang apa pembantu balik. Nanti pembantu cakap ada safe location untuk orang. Jadi kau boleh send people there. Or you can send it to the central yanam. Sorry, aku tak faham. Bila kau free, kau patah balik. Bila kau free, kau patah balik the first waypoint. Kau berbuangan perempuan pak atas tu ladder. The doctor lah. Okay. The nurse or whatever. Once kau dah berbuangan, nanti dia kasih kau benda free lagi. Terus kau find the lady again. The lady that told you that she wants to find a new safe location. Then you can guide her either to Center Cathedral, where the red monster was, the nice monster lah. Can send her there, so. Why is there whatever to send her there? Safe location, ah. Fuck. Ada lagi monster ni semua sedang ke?
We need to find the need to open the door. Need to open the door baru aku boleh summon kau. What door? Aku tak tahu. Kau ada 10,000, kau boleh dapat 10,000. Fighting a big guy. Come on, big guy, go back. Please. 10,000 eh? Aku nak 10,000. Kau kena beli kunci baru aku boleh summon kau. Ada aku beli atau kau beli ya? Apa sahaja aku beli cheap 10,000 lah. Once kau bunuh yang si monster besar tu, then he's blocking one big door. So you just need to destroy that big guy. In the meantime, kasih aku patah balik sentro yanam. Soon aku dah boleh summon kau sekejap. Tengah lawan a big guy with a cannonball. Come on, bitch. Come on, bitch! Yeah!
Korek. Berada punya kunci. Saya kebuka. Aku kat dalam bilik ada banyak urn. Frankie's dining. Kena gangbang. Mana nak bunuh saya ni besar ni. Kau masih tak boleh bunuh dia? Dia kat tangga ke? Tak, kau jangan go, kau go from the other side. Kau turun where there's the one guy, one dog and three guy. And dah. Belum bawah tangga eh. So meaning dia untuk open area. Okay, nak jump. Bye dog. Okay. Instead of going right, kau just keep on going down, right? Going down the staircase. Okay, tak. Correct lah, the same location tadi lah. Senang saya ada fight. Kau tahu macam ada fight. Dia aku dah tahu macam ada fight. Kau nak tahu macam nak defeat the big guy tak? Aku nak ajar. Aku nak ajar kau 3 strike ke. Dia mati. Okay, so kill the big guy, the one with the axe, right?
Okay, betul. Once kau dah bunuh the big guy with the axe kan, Aha. ada satu tangga kan. Go up ah. Ah, kau go up, tak ada enemy. Dan ada satu gate. Kan? Okay. Can I open the gate? That gate tu, kau kena collect 10,000. The fuck? Kau kena buka tu gate, baru aku boleh panggil kau. Kau boleh panggil aku boleh panggil kau. Together. Where do I buy the 10,000 from? Dreamer lah, Hunter, Hunter Dreamer. Aku jual semua aku punya soul, Cold View. Okay, noted. Sorry, the incense must have masked your scent. Good, good. I've been waiting for one of your ilk. These hunts have everyone all locked up inside, waiting for it to end. It always does, always has, oh. You know, since forever. But it won't end nicely, not this time. Even some folks hiding inside are going bad. What? Yeah, quite a... The X one is easy. The yeah, lagi satu, the one further up down. Yarnum's done for, tell ya. Further down tak tahu, tapi sekarang aku dapat atas tangga. Aku dah buka main gate, dah buka. Spread the word. Tell him to come on over, if you wouldn't mind. And now I can summon you. Give me a second. Dah, apa dah habis summon kau wherever. Summon from where? The big gate lah. Anywhere lah. Tak tak. Oops, wrong. Anywhere lah. As in from the spawn point aku dah boleh summon, kau. Why lah? Why is it like that? Aku tak tahu. Banyak orang tak tahu. So diorang fight. Diorang fight the first boss. The first boss of this area susah. Pasal the first boss part ni area susah nak mampu. Aku dah boleh summon kau. So waiting for you. Pasal kat Resident Bell pun kau tak boleh on kan? Tapi boleh lah. Tadi pak mana ya saya? Aku tunggu kau dapat 10,000. Okay, then I buy at the shop ah. Kau dah ada 10,000. Dah. What things do I buy? Hunter Chief Emblem ah. Jap, kasi aku confirm. Hah? Okay. Jap, kasi aku confirm. We are, that's the only 10,000 out here. Yes. So I go back. Sabar. Aku know yang tu perempuan tu the safe house first lah. Kalau kau nak, kau patah balik first place dulu. Aku tak ingat perempuan tu buat mana. I think I remember where. Welcome to Manchester United. There's another solid challenge by Lorella on the Andre's. It's
splendid. Let me ask you a small kindness. You're soon off to hunt, I presume? Then, if you find any survivors, tell them to seek Yosefka's clinic. Upon my Hippocratic oath, if they are yet human, I will look after them. Perhaps even cure them. This sickness, these beasts, they are not to be feared. This time the night is long. I may be trapped here, but I should do something to help. I'll even offer a reward for your cooperation. Tempted? Well, off you go then. Tapi yang annoying thing dia apa tau? Apa dia? Kau daripada satu lamppost, kau nak go to another lamppost tak boleh. Ya, yeah, that's all, yeah, correct. Kau kena balik pun kau boleh. Okay lah, okay lah. If you find anyone, you can assure please.
Tapi aku keluar masuk, go back to the place, enemy will respawn, right? Cibai lah. Kau masuk free map ber? Oh, kau tak buka tu pintu dulu eh? Oh. Tak lah, bila aku beli tu benda, aku masuk balik, enemy will respawn, right? Alah, tu enemy besar senang je siap, depan belakang je, slow siap. Aku je jalan je siap, belakang dia. Kill everyone from scratch again siap. Sabar. Perempuan mana eh? Pak mana eh tu perempuan? Ingat? Apa dia? Lihat perempuan ni. Yang perempuan ni help. Pak mana eh? Go down the left, go through the house, go through the tunnel. And dia tempat anjing-anjing punya cage lah. Okay. And the orange light. There you go. Kau hantar Odeon siapa ke kau hantar ESF Fakir ni? Aku hantar Odeon, apa ESF Fakir. Aku dah buka pintu. Okay, okay. Datang balik, jap. Lincah saya kau buka. Aku lari ya. Summon part depan eh, depan ada ni empat macam 4 squares inside this building. Ya, kita aku mana? Ring in the middle lah. Kau kat mana? Ketiri reward eh? Once kau spawn, kau jalan terus. Instead of going out the door, ada, ada this 4 squares kan. Haa, 4 square what? Aku just ring buat sini. Okay. Dah. Thank you.
lagi setengah jam je. Lepas tu aku nak tidur. Okay, okay. Sama lah. Clear. Kau masuk ni balik? Hello. Hello. Kau masuk luar? Kalau kau mati aku boleh summon kau lagi. Anjing beranjat aku. Okay, nah. Aku tak tahu. There's only one path up, but dalu. Alfred. Aku tak boleh berbual. Don't trust you.
Okay. Aku sebelah kiri eh. Tak balik dalam building. Sebelah kanan lah, sorry. Oh, we were here. Is it? Were we here just now? Nope, nope, nope. This is a new place. Eh? Yeah, yeah, yeah. Tak. Yeah, we were here just now. Boss, I see you. Siapa saya bos dia? Ada lagi satu tempat lah, nak explore. Aku tahu lagi satu tempat. Okay, me. Explore. Saya lah menu tengah down, saya 21. Damn it. Down? Aku boleh masuk balik kan? Kau ring balik lah, aku park the same location. Kan tempat big guy eh? Tak lah, tak, yang the same place aku sama kau lah. Pasal aku punya bell park sana apa? Is it? I thought it follows you. Tak. Okay, okay. Di, the same area. If I die in your world, I don't... My souls don't get... Don't disappear. Yep. That's good. Yep. Tapi aku tak dapat soul juga lah in your world. Dapat? Is it? Never... Tak, tak ada. Never notice. Dah belum? Tak ada? Lambat? Okay, coming in. Again. Okay. Tadi dia boleh panggil kau limited kali ke? Eh? Tak, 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 tak ada risk. Dah mati ke? Mati apa? Sama ke? Eh, kat atas. Bawa kau dah jalan? Bawa. Belum. Ajar bawa dulu tak? Ha, dia turun bawa. Boleh. Nanti dia terbawa balik, no worry. Sebenarnya ada dua
ada itu. Ready to be right where you are when you summon? Oh, aku rasa aku kena patah balik. Yep. Serious shit? Oh. Tak, pasal bila aku diri, bila aku diri at aku punya point, the bell is ringing around me lah. Tapi just go back to the safe spot lah. Oh, okay. Tak, no, the bell is with me. Bila aku tak bergerak, ada that macam ripple effect. Kira play cheat tadi. Kira, dia memang game dia encourage co-op lah. Kalau kau main seorang pun, katanya kau boleh pass lah. Danger je lah. Unlimited help. Kanan kena ambil barang dia. Ni. Ya, kat sini mesti ada. Tak ada apa-apa kat sini. Sini. This guy? Dah ambil? Belum. Monocular first ya. Okay, then depan got this. Big guy with fucking irritating weapon. Aku dah try backstab banyak kali tak dia. Okay. Dia restart lah ya. Kat sebelah bawah ada treasure chest. Bloodstone shard.
Mungkin jahat. Benda barang gelap ni. Dia turun nak tak dia? Ada tangga downwards. Tak ada. That's it lah. That's it for down here. The door just now cannot open lah, kita tak tahu. Ada kunci kot. Hello lah, boss lah. Let's ignore dia ni eh. Oh, bro. Kau nampak? Mana? Dia kan nampak dia macam blue-blue, macam op. Tak. Nampak? Ya, pasal tu. Dia what the fuck? Si. Nampak? Oh, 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 fuck, fuck, fuck. Ah! Mati ya? Tak rasa. Fuck. Kenapa saya grab kau? Mana kau? Ni yang belakang kau. Macam tu. Tak tahulah siang. Tak perlu. Jangan pergi situ siang. Maaf aku siang. Eh tapi yang kat atas gate kau tak pergi eh? Zal? Ha? Atas gate? Tak. Yang gate yang kau buka tu? Tak. Ada banyak enemy lah kat atas. Okay, free and go lah. Jaga depan ada, lepas ni gate ada dua besar. Satu kiri, satu kanan. Yep. Sini lah, kata sini dulu lah. Kau belok kiri ada banyak enemy. Frankenstein. Oh, duduk. Dia tembak api dah siang. Mati kan? Dia keluar tadi. Cuma dia boleh masuk eh. Ya, aku bunuh dia ni dulu. Tak, saya kan fire guy dah jadi sam. Ha, yang tu flame throw guy kau kena jaga. Aku kena one shot saya mati je. Kita settle sini. Kalau aku tak mati kita lawan boss lah. At least tak waste apa inside. Bunuh orang satu. Kiri ada dua tak selalu. Aku try eh. Bukit mak satu tu. Okay.
dead, bro. I'm dead. Go. Pak mana kau mati eh? Okay, Ken. Okay. Demi sim. Tapi yang orang aku nyewa lah ada orang. Tak boleh. Okay, apa tak boleh. Sorry. Apa lah? Kau aku betang ke? Boss tak jauh ke? Boss fight. Jadi okay. Okay, safe zone. Same place just now. Offside lah cibai. Siang masuk, ada orang invade bola aku lah, siang. Apa? Sekejap. Dan. Red wall kau? Tak tahu, ada orang masuk wall aku. Ha? They can do that? Kau masih kat situ ke? Boleh. Aku kat 4 square ni, tak ada pun. Kau ada password kan? Ada. Ada orang tu? Tak ada, dia dah patah balik. Oh, okey.
salah. Sekejap, kasi aku drop bell satu pasal. Apa dia? Aku dah remove password. Hopefully ada orang masuk tolong kita. Ada? Okay, ada orang. Ya, yeah, tunggu. Good, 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 good. More the merrier. My friend. Sekejap, patah balik. Aku on password balik. Patah balik. Jauh sih. Calling dulu lah. Dan sini. Okay, coming in. Aku dah lari balik lah. Takut dia tu ingat.
Naik atas eh? Tak tahu. Macam mana dia tumpat atas kan? Kalau kat atas. Ha? Boleh? Boleh dia. Tu, kat depan tu. Macam mana naik sana? Tempat kot. Tangguh mana tak? Tak tempat lah. Kau masuk eh? Ya, bos. Bos mana sekarang ni? Aku dengar dia ni susah. Kau imagine orang yang tak ada 10,000 soul. Kimak tak boleh summon orang, mampus ya. Do not die. Do not leave me alone. Only Japanese companies can come up with this crap. Yes, yalah. Ni macam QB je. What's that QB? QB 1949. Tak. That guy shall help you with all his might. Siapa ada grab aku? Kau nak tahu apa? Aku mati. Tak boleh cik baik. 13,000 souls ya. Kau nak tahu apa? Apa? Aku mati juga. Mana? Kita Frankenstein. Yeah.
kau kat sana, dia aku takkan main kau tak ada kau. Besok sah. Okay. Besok lah kalau kau nak tidur. Aku nyesu sebab sana saya tidur dalam sini. Macam nak panggil lagi. Should I call again? Siapa? Outsiders eh? Eh, kau nak tidur? Yalah, should be a... Shit. You shit, my friend. It's time for me to sleep.